Bebe Finn. Bebe Finn. Bebe Finn. Warna-warni makanan. Makanan warna-warni, makanan warna-warni. Yeah! Oh, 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 oh. Di mana merah? Merah. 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 Merah ceri merah, merah tomat merah. Merah, merah. Di mana? Di mana hijau? Hijau. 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 Hijau apel hijau. Hijau kiwi hijau. Hijau hijau. Di mana? Ini. Oh hijau. Oh bukan. Di mana kuning? Kuning. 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 Pisang yang kuning. Kuning lemon kuning. Kuning kuning kuning. Di mana? Ini. Oh, kuning. Nanas. Di mana ungu? Ungu. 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 Ungu anggur ungu. Ungu plum ungu. Ungu ungu ungu. Di mana? Ini. Oh, ungu. Warna-warni, yeah! Oh, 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 oh. Di mana merah? Merah. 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 Merah apel merah. Merah cabai merah. Merah, merah. Di mana? Ini. Merah. Paprika. Di mana hijau? Hijau. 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 Hijau kacang hijau. Hijau hijau. Di mana? Ini. Oh hijau. Brokoli. Di mana kuning? Kuning. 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 Kuning mangga kuning. Kuning jagung kuning. Kuning kuning kuning. Di mana? Ini. Oh kuning. Mana ungu? Ungu. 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 Ungu bawang ungu. Ungu kol ungu. Ungu ungu ungu. Di mana? Ini. Oh ungu. Blueberry. Makanan warna-warni. Makanan warna-warni. Yeah. Oh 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 oh. Makanan warna-warni. Yeah. Cari Bebe Finn di YouTube.